Cish, tei wan ye lam ni yu kelung chene. Kelung jong lo, la ja brom ke yeng ke sem mentah. Pile pa setang kata ke brom bae. Brom. Seno kan po kita ke brom jong pe. Kam gordor ke mesin brio, bani kita ke brom ke jong pe. Hai. Kubelai cibun, bila perpau, tof sya. Lalu bateri na? Beli bos, kami na. Freddy, kau bahawa punya tak nak batik kan? Namar, baru aku beri kimit su, bom dega lok jumpi. Emme aki, ya kita harus sepai me kat kumka kondisionnya.